Oke, sudah bersedia kumpulan satu? Oke, ini yang kita mau semangat sedikit. Oke, untuk permulaannya, mari kita sama-sama buat tepuk memati. 1, 2, 3. Ya, nampaknya juri kita mulai belajar. Nanti saya akan suruh minta juri buat tepuk pengadil. Baru 6 tepuk pengadil. Tepuk. Oke. Tanpa membuang masa, mari kita menjemput kumpulan yang pertama, Sayyidatina Aisyah, dengan tema kita pada malam ini, Malam Budaya Islam, adalah bertemakan ciri-ciri mukmin bertakwa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 1, yaitu Sayyidatina Aisyah. Pada malam ini kami akan mempersembahkan sebuah pantomim yang bertajuk Ciri-ciri Mukmin yang Bertakwa. Dipersilakan. Pada suatu hari, Hawani terserempak dengan kawannya Eden. Lalu, dia dan rakan-rakannya ingin mengajak Edeni mengerjakan ibadah solat bersama-sama. Namun begitu, Edeni enggan untuk mengikuti ajakan Hawani dan rakan-rakannya. Lalu, dia berkata, "Pergilah, itu urusanku dengan Tuhan. Tolong jangan masuk campur tentang urusanku." Lalu Wahyun pun bertanya, "Mengapa kamu enggan untuk melaksanakan perintah Tuhanmu, Edeni?" Soalan Wahyun tidak dijawab oleh Edeni. Lalu dia terus melangkah meneruskan perjalanannya. Wahyun dan rakan-rakannya sungguh terkilan dengan sikap Edeni yang berubah. Hawani pun berpesan, "Sabarlah, ini dugaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya orang-orang yang bersabar itu adalah ciri-ciri untuk menjadi mukmin yang berjaya. Kita hanya mampu doakan dia agar dia kembali ke pangkal jalan." Lalu Wahyun dan rakan-rakannya pun segera bergegas untuk melaksanakan ibadah solat. Keesokan harinya, Wahyun mendengar kabar tentang Edeni telah ditimpa musibah. Lalu Wahyun pun memberikan berita tersebut kepada rakan-rakannya. Lalu mereka semua berasa bersedih dan simpati. Justru mereka pun bergegas ke rumah Edeni untuk menziarahinya. "Assalamualaikum. Kami datang kerana ingin menziarahi kamu. Bagaimana keadaan kamu sekarang, Edeni?" tanya Wahyun kepadanya. Edeni menjawab, "Alhamdulillah, sekarang demamku sudah surut." Wahyun dan rakan-rakannya berasa lega ketika mendengar berita baik itu. Edeni langsung berkata kepada mereka, "Aku ingin meminta maaf tentang perkara yang berlaku tempoh hari. Sejak kejadian itu, aku sedar bahawa perbuatanku itu sangat melampaui batas. Aku juga bersyukur kerana mempunyai sahabat seperti kamu yang sentiasa menasihati aku dengan penuh kesabaran. Aku bertekad ingin mengubah diriku untuk menjadi lebih baik serta ingin menjadi seorang mukmin yang bertakwa." Kemudian Wahyun pun menjawab, "Tidak mengapa, Edeni.
Setiap manusia pasti melakukan kesilapan. Pengajaran yang kita dapat pada pantomen ini ialah kita hendaklah bersyukur dan bersabar dengan setiap yang menimpa pada diri kita. Setiap ujian tersebut mempunyai hikmahnya yang tersendiri. Begitu juga apabila kita ingin menjadi seorang yang mukmin yang bertakwa, kita perlu perbanyakkan bersyukur serta bersabar. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mantap. Ada rasa berdebar-debar? Ada rasa berdebar-debar? Nah, yang pelakon lagi tunggu giliran. Nah, baru yang pertama Ustazah pun berdebar-debar sudah. Apalagi kalau pengadilnya. Pengadilnya pun ada lagi. Oke. Seterusnya sudah bersedia? Ibnu Sina. Dari sini pun boleh. Haris. Oke, seterusnya tanpa membuang masa. Tanpa membuang masa kita menjemput kumpulan Ibnu Sina yang akan mempersembahkan pentomen juga bertemakan ciri-ciri mukmin yang bertakwa. Dengan begitu dipersilakan. Penonton kena support tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan Ibnu Sina ingin menyampaikan sebuah pantomim yang bertajuk Ciri-ciri Mukmin Bertakwa. Situasi yang pertama, apabila waktu azan, sekumpulan pelajar bergegas menunaikan sholat berjemaah di masjid. Situasi kedua pula, seseorang anak lelaki menghormati ibu bapanya sebagai tanda terima kasih kepada mereka yang menjaganya sejak kecil lagi. Terusnya, situasi ketiga, seorang hamba Allah yang serba mampu mendermakan sebagian hartanya ke rumah anak yatim piatu. Kemudian pula situasi keempat, sekumpulan manusia mengamalkan pertalian silaturahim untuk menjamin perpaduan yang erat.
Semoga apa yang kami sampaikan dapat memberi pengajaran dan menghidupkan para penonton. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sama-sama. Oke, begitulah. Dia macam isi penting. Poin yang pertama dia apa? Poin yang kedua yang baju merah tuh jadi mamanya, yang baju hijau itu jadi pakai tudung, jangan pakai tudung. Nah, insya Allah pengajar pun akan paham. Paham kan? Paham? Paham apa paham? Sampai oke. Yang akan tema yang sama, cuma cara menyampaikan saja yang berbeda. Kita tengok ya. Berapa perlu mic? 3. Wah, semangat 3. Nah, 3 Ustazah bagi. Jangan lupa mentang-mentang ada live lupa terus menggambar. Mana tukang gambar tuh? Mana urusin dia tuh? Di belakang. Oh ya. Canggih banget punya telepon. Oke, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 2 yang diberi nama Sri Kandi Winiro. Hari ini kami akan mempersembahkan lakonan yang bertemakan ciri-ciri mukmin yang bertakwa. Dua orang murid yang bernama Arfa dan Hana sedang mengulang kaji. Mereka berdua melakukannya di perpustakaan sekolah. Arfa yang kelihatan tidak paham tentang sesuatu perkara, lalu Arfa pun bertanyalah kepada Hana. Assalamualaikum Hana, maaf mengganggu. Saya ingin menanyakan soalan kepada. Waalaikumsalam Arfa. Apa yang kamu mau tanya? Saya sedang membaca buku ini. Saya hanya diberitahu apa itu maksud orang mukmin yang bertakwa. Apakah kamu tahu apa ciri-ciri orang mukmin yang bertakwa? Ciri-ciri orang mukmin yang bertakwa? Saya pun tak tahu Arfa. Jom kita tanya dengan ustazah di bilik guru. Oke, Hana, jom. Tidak lama kemudian, sampailah mereka ke bilik guru. Tuk tuk tuk.
Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Arfa dan Hana. Adakah kamu melakukan sesuatu? Ya, kami mau bertanya. Kami mau bertanya apakah satu ciri-ciri orang mukmin yang bertakwa? Oh, ciri-ciri mukmin yang bertakwa ialah orang yang memiliki jiwa sosial yang tinggi. Kalau kamu selalu utamakan orang lain dibandingkan diri sendiri, tandanya kamu memiliki jiwa sosial yang tinggi. Mungkin kamu sadar bahwa orang lain jauh lebih memerlukan pertolongan. Maka dari itu, kamu berani lebih kepada mereka. Selain itu, orang yang bertakwa juga memiliki kemampuan menahan diri dan mengandalkan hawa nafsu. Menahan diri merupakan menahan diri dari membuat dosa, dan berpuasa merupakan cara untuk mengendalikan hawa nafsu yang dianjurkan oleh Rasulullah. Orang yang bertakwa juga akan mudah memaafkan orang lain. Oh, begitu. Terima kasih atas perkongsiannya, Ustazah. Sama-sama. Setelah itu mereka pun sambung mengulang kaji di perpustakaan sekolah. Begitulah ceritanya. Ada ayat Al-Quran yang berbunyi, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. dan barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya Dia akan menghadiahkan baginya jalan keluar. Begitulah ceritanya. Wabillahi taufik wal hidayah. Terima kasih. Nah, ya. Ada pembetulan surahnya wa may yattaqillah. Salah tadi, salah sebut. Salah sebut. Betul lah kan? Oke. Tulisnya betul, sebutnya tersalah. Oops, tersalah pula. Oke, seterusnya. Oke, kita dengar dulu reaksi daripada penonton semua. Tepuk tangan. Oke, kita dengar tepuk memadai daripada peserta KMM 1, 2, 3. Seterusnya kita dengar tepuk daripada pengadil. Senyap. Oke kan? Oke. Seterusnya kita persilakan kumpulan yang akan membuat persembahan. Kumpulan yang keempat yaitu kumpulan Rabiatul Adawiyah. Dipersilakan. Berapa perlu main? Berapa? 3. Oke. Pegang mic betul-betul lah. Jangan biarkan mic berlari-lari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan Rabiatul Adawiyah, kami akan memberikan beberapa situasi yang berkaitan tentang ciri-ciri mukmin yang bertakwa. Tempat yang kami tumpukan ialah di asrama, tapi boleh juga berlaku di tempat-tempat. Situasi pertama, semua yang masuk ke dalam bilik untuk mendirikan sholat dan tidak mengajak Ainul yang sedang bermain handphone untuk sholat bersama.
Ainul, jom kita solat, dah masuk waktu lah. Nantilah, dah nak habis dah ni. Alah, jomlah, tak bagus Muhammad solat. Awak startlah dulu. Situasi kedua, Sumaya, Iza, dan Alisa sedang makan beramai-ramai. Lalu Iza ternampak Cahaya duduk bersendirian dan ingin mengajak dia makan bersama. Saya, jom makan sama-sama. Situasi ketiga, Arisa sedang membaca tafsir Al-Quran. Lalu Iza merasa ingin tahu maksud ayat-ayat Al-Quran yang dibaca oleh Arisa. Arisa, apa yang surah apa yang Terhibur. Oh, tadi. Masa berjalan. Tadi itu surah Al-Kafirun. Situasi yang keempat, Ainul sedang berjalan di koridor, lalu ternampak dompet di atas lantai. Ada dompet. Ada duit. Kalau saya curi nanti berdosa. Mesti kena balikan dompet ni kepada tuan. Setelah menyadari tentang tersebut, lalu dia membuat keputusan untuk memberikan dompet tersebut kepada pemiliknya. Berdasar dompet video. Terus kita dapat mengetahui bahwa ciri mukmin yang bertakwa yang menjadi sholat, suka berfungsi rezeki dengan orang lain, beriman kepada kitab dan akhir sekali pada perkara goib. Dengan ini berakhirlah sudah bertomen ringkas dan padat daripada kabel sakit. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa tuh Cahaya? Apa yang hilang? Ada lagi duit Cahaya? Handphone siapa kamu pinjam kah? Handphone Messi kah? Semangat ya. Ayo bangun. Bangun tidur. Ada lagi yang tidur? Ada tidur? Jangan-jangan pengadil yang tidur. Anda tidur, Pak. Oke, seterusnya kita persilakan kumpulan 5 Nusaibah binti Ka'ab. Oke, yang lain tolong senyap. Tolong senyap. Oke, ibu bapak yang melihat siaran langsung ini boleh hashtag KMM2023 dan jangan lupa tinggalkan reaksi Anda.
Oke, dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat malam kepada guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Kami dari kumpulan Nusaibah binti Ka'ab ingin memperlakukan tentang ciri-ciri mukmin bertakwa. Nak, kamu sudah sholat? Kalau belum sholat, pergilah kamu sholat sekarang. Ya, Mak. Kejap lagi lah. Assalamualaikum, Makcik. Makcik, ada tak bayar? Oh, ada bayar di bilik dia. Oh, okey. Terima kasih. Hai, kau buat apa tu? Tengah main game, kenapa? Kau dah pergi solat ke? Belum, kejap lagi habis solat. Kau ni tak baiklah melambatkan waktu solat. Kau ingat tak sabda Nabi Muhammad SAW? Sesungguhnya amalan hamba yang pertama akan dihisap pada hari kiamat adalah solat. Yelah, pergi solat. Hari demi hari, anak ini masih melakukan perbuatan yang sama, selalu meninggalkan solat dan melambatkan solat. Nasib menimpa anak ini, dia mempunyai masalah kesukaran dan selalu merasa tidak tenang. Anak ini berjumpa dengan kawannya yang selalu memesan dan menasihatinya. Dia merasa kecewa dan menyesal akan perbuatannya dan minta maaf dengan kawannya dengan penuh ikhlasan dan ingin berubah. Marilah kita mengapi diri untuk menjadikan solat kita lebih sempurna dan khusyuk, agar tidak melakukan semata-mata tanpa diberi pahala oleh Allah SWT. Sekian, terima kasih. Ya. Oke, dapat pesanannya? Dapat pesanannya? Walaupun apa kita buat, sholat jangan ya, main game tahan 2 jam, tengok YouTube tahan 5 jam, sholat kadang Allah udah sampai 2 menit. Betul kan tidak? Tidak. Oh, jadi mau sholat dong. Oke, seterusnya kita persilakan kumpulan yang terakhir berdebat kan? Berdebat. Oke, kumpulan yang terakhir yaitu Saidina Ali, dipersilakan. Assalamualaikum dan
Kami dari kumpulan Sayyidina Ali, kami ingin menceritakan tentang orang beriman. Pada zaman dahulu, ada seorang lelaki yang bernama Umar. Umar tidak tahu cara sholat. Tiba-tiba datang seorang lelaki yang bernama Sidik. Lalu ia berkata, "Assalamualaikum. Wahai Umar, kamu kenapa?" Lalu Umar pun menyambut lalu berkata, "Waalaikumsalam. Saya tidak tahu cara untuk sholat." Lalu Sidik pun mengajar Umar. Lalu Umar belajar dengan bersungguh-sungguh. Pada suatu hari, ada seorang lelaki yang tidak dikenali yang melihat mereka selalu pergi ke masjid. Lalu lelaki yang tidak dikenali itu mengikuti mereka. Sidik pun sadari kalau ada orang yang mengikuti mereka. Lalu Sidik pun bertoleh ke belakang. Lalu Sidik pun bertanya, "Wahai sahabatku, kenapa kamu mengikuti kami?" Laki yang tidak dikenali itu berkata, "Saya mahu belajar juga, wahai orang-orang yang beriman." Dan mereka bertiga menjadi ustaz yang berjaya di dunia akhirat. Dua, tiga. Salam dari kami. Sholat, jangan tak sholat. Mantap. Salat, jangan tak salat. Jangan cakap saja, kena buat. Dengarkan. Oke. Dengan ini berakhir sudah pertandingan Malam Budaya Islam KMM 2023. Tolong kutip marka, kemudian kira, sebentar lagi akan diumumkan pemenangnya. Mau tahu pemenang malam ini atau esok? Kalau udah begitu malam ini udah dapat tidur. Terus tahajud. Lepas tahajud kita bagi tahu, mau? Janganlah Pak, kamu sudah penat kan? Hari ini satu hari kan? Hari ini satu hari sudah kamu bertungkus lumus daripada pagi stretching, kawat kaki, kemudian explores, macam-macam kamu buat kan? Kamu memasak. Masakan kamu sedap ke tidak? Sedap ke tidak? Sedap. Pandai sedap potong sayur. Mana-mana ibu bapak yang bersama siaran langsung dengan kami dari Facebook, boleh sudah suruh anak-anak ini potong sayur. Nama sayur pun lupa. Potong sayur. Boleh sudah masak? Udah mau masak? Sedap apa tadi? Oke, ikan kamu masak tadi sedap ke tidak? Sedap Pak. Yang paling sedap tadi yang tidak disangka-sangka, ikannya dimasak oleh peserta lelaki. Coba angkat tangan peserta lelaki yang menang masakan goreng ikan tadi. Ya. Diadili oleh dalam 5 hingga 6 orang lah. Satu orang lagi rasa. Sen.
Nah. Oke, jadi rasanya cukup setakat ini dulu. Kita bersiaran langsung untuk terakhir kalinya. Mari sama-sama kita buat tepuk-tepuk Mufati. 1, 2, mula. Ya, mumtaz. Sekian